Miss Emma, sorry. Nama saya Koyi Kashfulhaq. Saya dari kelas Kenal Intellect. Cakap good luck lah sebab nanti nak keluar keputusan. Biar keputusan keluar bagus-bagus lah. Terima kasih cikgu sebab ajar kita orang. Tak susah walaupun kita ni nakal. Nakal juga. Kawan-kawan semua, terima kasih sangat-sangat sebab korang sangat supportive, understanding, caring. Sama kat sekolah ni memang banyak sangat memori dengan korang. SKDP memang tak boleh lupa lah sampai bila-bila pun takkan lupa. Korang so special, important. Korang like everything. Terima kasih Syaihan. Hi. Hello. Hey guys. Saya Fatiha. Thank you so much to all friends and my family and especially teachers. Ajar saya selama 6 tahun saya dekat SKDP ni. Kasihlah cikgu ajar kita orang sampai dah end of the year. So, yeah, tahun ni tahun last kita orang kat sini and saya nak buat sikit big shout out to arwah Syashayina binti Romzi yang tak dapat bersama kita sampai this year, yeah, sampai PSI. And insyaAllah kita akan sentiasa doakan awak Syasha. And my friends, jangan lupakan saya tau. And saya pun takkan lupakan korang. Bye. Muhammad Alif dan Jimmy. Nak cakap terima kasih kat diorang sebab selama 6 tahun sekolah kat sini. Sebab dah teman saya, untuk junior buatlah elok-elok dan apa tu, jaga nama baik sekolah. Friend, belum ada lagi. Nama saya Nur Ashikir Binti Syahidah Nizam. Saya dari kelas 16 tadi. Saya harap saya jumpa kamu semua. Saya Adam Klis bin Syah. Saya daripada kelas 16 tadi. Cita-cita saya ingin menjadi ustaz yang berjaya. Saya harap mereka berjaya di masa depan. Saya Aiman Bia Abdul Razak. Saya daripada kelas 6 Bestari. Semalam baru 12 tahun mountain bike. Saya harap masa hadapan, masa besar nanti boleh jumpa kawan-kawan. Ya. Kamu pandai tak azan? Pandai. Ainul Bakis. Murid contoh. Cakap apa ni? Murid contoh apa Ainul Bakis? Macam dalam kelas tu suka tolong orang. Like fashion. Saya harap pada masa hadapan, diorang akan jadi murid yang berguna. Awin nak ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan sebab sudi jadi kawan Awin. Awin nak minta maaf sebab Awin banyak buat salah kat korang. Terima kasih kepada guru-guru sebab dah ajar Awin tanpa rasa jemu. Pada PIBG, terima kasih sebab dah bagi makanan best-best semua. Bye. Muhammad Haris Syami bin Zulkifli. Ya, cita-cita dia apa? Menjadi ahli bongo. Main badminton. Menjadi businessman. Nama saya Muhammad Faikal bin Muhammad Faiz. Saya dari kelas 9 Pelek. Saya ada sikit ucapan untuk kawan saya dengan cikgu. Untuk kawan-kawan saya, siapa yang akan dapat keputusan PSR nanti, walaupun keputusan tak bagus, tak apa, boleh cuba lagi. Pada keputusan yang bagus, jangan cakap kat orang yang keputusan tak bagus, tak pandailah. Dan saya nak ucap terima kasih kat cikgu kerana telah mengajar saya. Walaupun saya nakal, selalu buat cikgu marah. Bye. Jumpa lagi. Nama penuh Nuri Imanina dari kelas 6 Dinamik. Saya suka membaca. Selamat meneruskan perjuangan dan terima kasih kerana berkawan dengan saya. Terima kasih cikgu kerana telah mengajar saya dari darjah 1 sampai darjah 6. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum. Nama saya Nurul Imam Binti Ma'rubi dari kelas 6 Dinamik. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada ibu bapa dan guru-guru kerana mengajar dan beri sokongan terhadap kami. Kepada kawan-kawan, saya harap kita kekal sampai jannah, okey, berjaya dunia akhirat. InsyaAllah. Okey, lagi. Saya harap kita kekal dunia sampai bila lah, ya Allah.
Tolonglah rapatkan kami. Janganlah putus hubungan kepada serikan di syurga. Tolonglah berempat selamanya. Ya Allah, saya rindu pada arwah Syasha, kawan saya. Harap-harap kita semua kekal sampai jannah. Okay, terima kasih. Bye. Nani? Lagu salam jemaah ni. Lagu English pun tak apa? Sikit saja. Tak apa. Nani apa? Apa-apa. Dia kena group je. Lala, lana tajun mala, kainas tar jamala, jauhar nahuna. Fil qalbi talala la la, nuruddin nasibi mala, laut narudahu lakala, laka jamaluna, yasmu ya ta'ala. Bye. Assalamualaikum untuk semua murid-murid SKS Pandan, terutamanya cikgu dengan pihak-pihak pejabat yang dah selama ni tolong saya daripada saya darjah 1 sampai saya darjah 6. Terima kasih atas segala yang cikgu dah curahkan kepada saya, segala ilmu yang cikgu telah ajarkan kepada saya untuk saya menjadi lebih baik dan berjaya di masa sekarang ni. Saya harap yang cikgu dan murid-murid SKS Pandan akan ingat kami selalu sampailah kami dewasa. Hai. Kepada murid-murid dengan kawan-kawan saya kat sekolah yang dah teman saya selama ni. Saya nak ucapkan terima kasih dekat semua sebab dah ajar saya banyak benda selama saya kat sekolah ni. Itulah sebab saya dah gembira dah. Dah banyak benda saya belajar. Saya dah dapat banyak ilmu. Saya dapat banyak kawan. Saya Muhammad Syafiq Iqman nak ucapkan terima kasih kepada cikgu dan pihak BIBG kerana cikgu telah mencurahkan semua ilmu kepada saya untuk saya mempelajarinya. Bye. Okay, assalamualaikum semua. Mula-mula dulu saya nak ucapkan terima kasih kepada guru-guru, rakan-rakan dan adik-adik saya dan semoga berjaya untuk masa depan. Saya nak ucapkan terima kasih kepada pihak PIBG, ibu bapa, guru-guru sebab dah bagi peluang untuk kami untuk mencukirkan bakat-bakat kami dalam sewaktu kami dalam sekolah ini. Semoga anda semua berjaya pada masa hadapan dan terus cemerlang pada pelajaran. Dan akak sokong korang walaupun dekat mana jual. Okay, semoga berjaya. Terima kasih. Benda ni saya konduktor. Konduktor? Kamu boleh menyanyi tak? Bolehlah sikit okay. Je tak. Tapi tak nak lagu kalam jemaah ni. Saya nak lagu Melayu. Lagu macam mana tu? Apa-apa lagu? Ziana Zain ke? Siapa penyanyi yang kamu minat? Penyanyi yang saya minat? Ni lagu favourite semua orang. Favourite sangat. Nyanyi ke? Nyanyi. Lagu melepaskanmu, kamu dah bagiku untuk melalui semua ini. Okay, dah. Assalamualaikum semua. Saya nak ucapkan terima kasih kat cikgu-cikgu, ibu bapa yang telah didik saya sampai sekarang. Dan juga kawan-kawan yang telah tu lah bergembira dengan saya semua. Yang bola sama-sama, belajar sama-sama. Saya nak ucapkan juga terima kasih dekat Cik PIBG semua sebab dah membimbing saya sampai sekarang. Bye. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Farid Hakim. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada cikgu-cikgu dan ibu bapa yang telah mengajar saya dari darjah 1 hingga darjah 6 dan kawan-kawan yang telah belajar sama-sama semua. Dan saya rasa sangat sedih untuk tinggalkan sekolah ni. Okay. Terima kasih. Bye. Faris, nama berapa? Faris. Nama sekian. Cita-cita nak jadi apa? Askar. Tak. Ucapkan terima kasih kawan-kawan. Assalamualaikum semua. Kepada guru-guru dan kawan-kawan, saya ingin mengucapkan terima kasih kerana mengajar saya dari darjah 1 hingga darjah 6. Saya amat berterima kasih kepada guru-guru yang sanggup mengajar saya tanpa mengenal ilmu, mencurah bakti, ilmu dan segala ini pada saya. Kawan-kawan saya yang banyak membantu saya dalam bila saya dalam kesusahan, saya amat berterima kasih kepada diorang. Saya akan rindu tinggalkan sekolah ni. Saya sayang sekolah ni.
Bye. Saya nak ucapkan terima kasih dekat cikgu-cikgu yang pernah ajar saya dari darjah 1 sampai sekarang. Saya tahu saya banyak buat salah. Kadang-kadang kerja sekolah tak sempat siap. Terima kasih sebab bersabar dengan saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Hai, nama saya Fatimah Kristina dan ini rakan saya. Nama saya Nurul Imam Balqis Jaafar. Kami ingin mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada guru-guru, rakan-rakan dan murid-murid yang lain. Terima kasih kerana sudi membantu dan menolong kami selama kami berada di SKD Sepandan. Jasa korang kita orang akan ingat sampai bila-bila. Dan kita harap yang korang takkan adik-adik semua, kawan-kawan, guru-guru takkan lupa kita orang dan kita orang pun akan ingat korang. Ya, itu saja daripada kami. Bye. Nama saya Mama Karen pun Mama Al-Ghali. Okay. Nama saya Mama Harith bin Azmi. Nama saya Ahmad Akhil bin Ahmad Azali. Nama saya Muhammad Fidas bin Munci. Dan nama saya Muhammad Farazman bin Muhammad Fasi. Saya dari semua dari kelas 6 Kamila. Kita orang nanti akan rindukan korang kalau kita orang tingkatan 1 tak tahu jumpa ke tak. InsyaAllah akan jumpa nanti. Kalau ada masa bolehlah datang kat rumah. Kalau rindu boleh telefon, boleh mesej. Dia ambil nombor telefon apa semua. Jangan lupakan kita orang nanti. Bye. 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 Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Nuraina Alia bin Manasir. Saya dari kelas 9 Milang. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada cikgu yang telah mengajar saya dari jenis 1 sampailah sekarang. Saya abad terharu dengan semua pelajaran yang saya dapat sepanjang saya berada di sekolah ini. Dan terima kasih. Nama saya Wanali Hafiz Wanjiwan Salman. Saya dari kelas 9 Milang. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang telah mengajar saya, menjaga saya dan semuanya. Terima kasih. Assalamualaikum. Saya Linda Bintang Razak. Saya dari Kedah Nama Linda. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak guru dan pihak IBG yang telah sokong kami. Bye. Nama saya Yuwan. Saya dari kelas 6 Gemilang. Saya berterima kasih kepada rakan-rakan guru-guru dan PIBG. Saya rindu semua orang. Nama saya Nas PIBG Indonesia. Dari kelas 6 Gemilang ini ucapkan terima kasih. Terima kasih atas semua. Terima kasih kepada semua guru-guru. Saya tak semua. Nama saya Nak Afina Syafiqah binti Azhar. Saya dari kelas 6 Gemilang. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua guru yang telah mengajar saya dan kepada ibu bapa saya yang selalu mengantar saya ke sekolah. Terima kasih. Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Danawi bin Najib. Daripada kelas 6 Gemilang, saya ingin berterima kasih kepada ibu bapa saya, guru-guru saya yang telah memberi saya ilmu untuk menghadapi UPSA. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Dia Fahri binti Nazari dari kelas 6 Dinamik. Ingin mengucapkan terima kasih kepada guru-guru kerana sudah mengajar saya daripada darjah 1 hingga darjah 6. Assalamualaikum. Nama saya Nuri Fahri binti Muhammad Izzah dari kelas 6 Dinamik. Ingin mengucapkan terima kasih kepada guru-guru yang telah mengajar saya daripada darjah 1 hingga darjah 6. Dan terima kasih kepada ibu bapa saya yang telah memberi sokongan kepada saya dan kawan-kawan saya yang telah membantu saya selama ini. Assalamualaikum, saya Nazila Mikazi dari kelas 6 Bilamik. Saya ingin berterima kasih kepada cikgu dan ibu bapa dan saya ingin terima kasih kepada ibu bapa saya yang telah memberi sokongan kepada saya untuk menjawab UPSA dan saya harap dalam ini untuk dapatkan cikgu bapa. Terima kasih. We love you KDP. Bye. Assalamualaikum, saya Syikin, saya Imanina, saya Batisha. Kami ingin mengucapkan terima kasih kepada kawan-kawan yang sudah kawan kita orang. Maafkan segala salah silap yang telah dilakukan. Semoga persahabatan kita
sampai bila-bila lah. Lepas tu kalau jumpa kat luar, jangan lupa tegur. Untuk cikgu, kami ingin mengucapkan terima kasih sebab mengajar kita orang pada darjah 1 sampai darjah 6. Ilmu yang cikgu bagi kami akan guna sampai bila-bila. Okay. Bye. Saya Syafiq. Saya Muhammad Akil. Saya Muhammad Labil. Kami ingin mengucapkan terima kasih kepada kawan-kawan, guru dan PBJ. Sebab mereka dah banyak mengajar kami, tolong kami dan banyak memberi ilmu. Kami banyak terima kasih kepada mereka yang telah menolong kami. Okay? Kami juga terima kasih kepada mak ayah yang telah membina kami dari kecil sampai besar. Ajar ABC, 1, 2, 3 dan tak pernah jemu mengajar kami lah. Itu. Walaupun cikgu marah kami, kami tetap sabar. Sabar. Kami tak pernah rasa marah sebab kami rasa bila cikgu marah tu dia satu pengajaran bagi kami. Betul. Okey, bye. Terima kasih. Assalamualaikum. Kami saya Fatih, saya Nur Iman dan Fatih Aisyah. Hai, saya Fatih Aisyah, ni Nur Iman. Sekarang nak ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada rakan-rakan yang terus layankan dengan kita orang, maafkan kita orang, semua salah silap kita orang. Ejek-ejek, berganti. Terima kasih banyak-banyak lah korang sebab tinggalkan semua kenangan manis kat SKDP ni. Serius lah, sumpah best gila kat sini. Jangan lupakan kita orang dan kita orang takkan lupakan korang juga. InsyaAllah kalau panjang umur, kita akan jumpa lagi. Okay, dah. Bye. Kami dari Madrasah Islam Bestari ingin memberi ucapan. Saya wakil daripada Islam Bestari untuk memberi ucapan. Saya harap masa hadapan boleh berjumpa dengan kawan-kawan. Saya harap kawan-kawan berjaya masa hadapan dan tidak akan mengarah. Hai kawan-kawan, saya harap masa saya besar nanti saya dapat berjumpa dengan kawan-kawan dan guru. Bye. Saya harap saya akan berjumpa dengan guru-guru saya dan kawan-kawan saya. Bye. Saya akan mengucapkan terima kasih kepada guru-guru dan kawan-kawan saya. Saya minta maaf kalau saya ada buat salah silap. Bye. Saya akan mendoakan kawan saya berjaya masa hadapan. Bye. Saya harap saya berjumpa lagi dengan kawan-kawan. Bye. Saya harap kawan-kawan saya berjaya di masa hadapan. Bye. Saya harap kita takkan berputus sahabat buat selama-lamanya. Bye. Saya mengucapkan cikgu. Ribuan terima kasih ke atas guru yang telah mengajar kami. Bye. Kejap. Yang ini tinggi. Saya mengucapkan terima kasih kepada kawan-kawan saya dan wakil saya kerana beri dorongan kepada saya pada masa sekarang dan masa hadapan. Bye-bye. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada guru setelah dia mengajar kami. Setelah dia mengajar saya. Bye. Saya nak ucapkan. Saya nak minta maaf kepada cikgu-cikgu dan kawan-kawan kalau ada buat silap. Cikgu. Saya akan doa kawan-kawan saya dan beri nasihat kawan saya. Bye. Saya harapkan rakan-rakan kebudayaan pada masa hadapan. Bye. Saya harap saya akan berjumpa kawan-kawan saya di masa hadapan dan berjumpalah yang sama. Bye. Saya mengucap kepada kawan-kawan saya. Masuk. Saya mengucapkan terima kasih kepada guru saya yang mengajar saya sampai berjumpa dengan kami. Bye. Saya nak terima kasih kepada semua cikgu dan kawan-kawan saya kerana banyak membantu saya. Saya harap kita boleh jumpa lagi pada masa hadapan. Bye. Semoga kawan-kawan jadi orang punya pada masa hadapan. Bye. Hai kawan-kawan, saya Nur Ashkin dari Islam Bestari. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu-cikgu dan rakan-rakan. Saya harap kamu semua jadi insan yang berguna. Saya mengucapkan banyak cikgu terima kasih mengajar saya sepanjang
Saya mengucapkan terima kasih kepada cikgu kerana mengajar saya pada tahun. Kami dari Nang Bilang. Dari Nang Bilang kami ni. Jangan lupakan kami. Saya Osmeon. Dalam sekolah menengah ni kita boleh lepak-lepak. Jangan lupa kita orang kita boleh lepak sama-sama nanti. Jumpa next year. Okay, bye. Bye. Hai. Hai, nama saya Mac. Nama saya Danish. Nama saya Nabil. Saya dari kelas Nang Bilang. Mengucapkan terima kasih cikgu. Saya minta maaf kepada rakan-rakan dan guru-guru ada salah silap. Saya pun sama. Selamat maju jaya kawan-kawan. Bye. Hai, kami dari Nang Bilang. Untuk terima kasih kepada cikgu semua. Lepas tu jangan lupakan kita orang. Kita boleh lepak-lepak tau. Lepas you besar, kita boleh lepak-lepak. Kita boleh mesej-mesej, WhatsApp. Habis UPSR ni, adik-adik semua lah. Tu ujian UPSR pula, yang tahu limit sekarang. Jangan buat elok apa semua. Okay, terima kasih kepada semua orang. Bye. Hai, saya Atira. Saya Syaira. Kimia. Adora dari Doras, Nama Bila. Kita orang nak ucapkan terima kasih kepada cikgu-cikgu, kawan-kawan. Lepas tu nak ucapkan bye kepada semua kawan-kawan. Tahun 6. Kita jumpa lagi. Tahun depan. Bye. I love you. Assalamualaikum guys. We are from 6 Gemilang. We want to thank you to all teachers and my fellow to our fellow friends. We want to say thank you very much because you have teach me and my friends in year 1 until this time. I hope that you guys will remember us. Thank you. Hai, nama saya Nabila. Saya dari Kelas Nabila. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua guru yang telah mengajar saya dari tahun 1 hingga tahun 6 dan kepada ibu bapa saya yang hantar saya ke sekolah untuk menjadi orang yang berguna dan jadi orang yang yang pandai jaga. Bye. Okay, nama saya dari Kelas Nabila. Kepada cikgu dan semua rakan-rakan yang telah membantu saya dalam pelajaran dan saya minta maaf atas kesilapan saya kat korang. Bye guys. Saya kenal Azika ni masa dari 1. Walaupun kita orang masa dari 6 ni tak sama kelas, kita orang selalu jumpa masa rehat. Saya kenal Lawi masa saya darjah 1. Walaupun kelas tak sama tapi selalu bantu dalam kumpulan semua tu. Hai kawan-kawan, saya Nabila. Nama saya Melissa. Saya harap korang dapat keputusan yang bagus dalam UPSR. And good luck. Terima kasih cikgu kerana mengajar kita orang. Walaupun kita orang nakal. Bye. Bye. Saya Aina. Saya Putri. Saya Syafia. Kami ingin mengucapkan terima kasih kepada guru-guru dan rakan-rakan telah banyak jasa kepada kami. Kami ingin minta maaf kepada guru-guru kalau ada salah silap, kasih palsu dan kepada murid-murid yang akan menduduki. Kepada murid-murid dan jadima yang mungkin besar tahun depan kami ucapkan semoga berjaya. Thank you tak? Bye! Hai, saya Atira. Saya Syaira. Saya Mia. Saya nak ucapkan terima kasih kepada cikgu-cikgu yang telah mengajar kita orang, kepada kawan-kawan yang telah memberikan sokongan yang baik. Dan saya pula nak cakap maafkan salah silap saya. Saya akan maafkan korang juga. Saya nak ucapkan good luck kepada semua murid tahun 6. Saya harap semua murid tahun 6 dapat keputusan cemerlang dalam UPSR. Bye. Saya bye. Terima kasih lagi. Assalamualaikum. Saya Cikgu Najat. Saya merupakan cikgu bahasa Melayu tahun 6 dan merupakan guru kelas 6 Bestari. Ucapan saya buat semua murid-murid tahun 6 2016 SKD Sepandan, semoga berjaya pada masa hadapan dan
kekalkan perhubungan yang ada sekarang pada masa-masa akan datang. Cikgu akan sentiasa ingatkan pada semua murid, terutama sekali Nam Besari yang banyak kerena, banyak perangai dia, tapi semua tu cikgu akan rindui. Terima kasih dan semoga berjaya. Nama cikgu Pak Afan Syed Rohanda binti Mirza. Okay, cikgu mengajar tahun 6 kelas dan dinamik. Tapi bagi cikgu pada nak tunjukkan kepada semua murid tahun 6 yang cikgu sangat kasihi dan sayangi, cikgu doakan pertama mungkin kamu sekarang ni daripada bawah menunggu keputusan UPSR. InsyaAllah cikgu harapkan semua murid mencapai kejayaan yang terbaik untuk sekolah SK di Sepandan. Dan cikgu harapkan murid janganlah kalau menerima keputusan yang sederhana ke, janganlah anggap kamu dah macam dah kecewa dalam pelajaran. Sebaliknya, kita belajar daripada kesilapan kita, teruskan perjuangan anda dan tahun depan kamu akan menduduki pergi ke sekolah menengah dan kamu kena ada perubahan sikap. Sekian, terima kasih. Hi everyone. I wish I could say something to my pupils of SK di Sepandan year 2016. Okay, I wish everyone could excel in your UPSR, and I hope maybe one day we will see again, and maybe one time you'll be a teacher like me. You my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you